Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia kepada anda semua yang berada di luar, di dalam Malaysia ataupun di luar negara. Saya perkenalkan diri saya, Azlin, pengasas kepada teknik dua jiwa. Hari ini saya nak ceritakan sedikit mengenai SuperForex. Apa yang terdapat di SuperForex adalah copy trade, bonus, tip, welcome bonus, easy bonus, energy bonus dan macam-macam lagi bonus kita boleh dapat. Selain itu juga, yang apa yang anda lihat kat sini, yang anda lihat kat sini, di belakang saya ni, anda boleh dapatkan macam mana kita nak dapatkan income daripada SuperForex dengan marketing yang elok. Dan saya percaya SuperForex boleh menjadikan, membantu anda untuk melibarkan lagi marketing-marketing anda, produk-produk anda. Dan kepada anda semua yang di luar sana, anda boleh hubungi saya di Facebook, DM saya. Saya boleh provide personal coaching, signal dan copy trade pun saya dah buat. Dan sekarang ni saya tengah coding ide untuk teknik dua jiwa. Yang mana di luar sana yang berminat untuk teknik dua jiwa, boleh berjumpa saya, boleh PM saya ataupun boleh Roger Omar, itu daripada team 769, iaitu kita punya pengasas untuk team 769. Dan saya sendiri, saya ucapkan terima kasih kepada anda semua yang dah berada di SuperForex dan yang berada di luar yang belum join SuperForex. Mari, jom kita layan SuperForex. Assalamualaikum.